小蓝功夫吼耶吼吼耶，没有 master 功夫啊，我suka suka hati nyanyi sekejap bang, mari kita menyanyi bersama-sama. Ok dah, ho ye boleh enggak? Pak, aku ada masalah besar lah Pak Hadi Dohab. Masalah, okey? Okey, aku ada meeting dengan klien ni. Gelang, gelang ajaib aku ni. Wah, bisnes gelang ajaib. Lepas tu? Pak, masalahnya sekarang ni, klien aku ajak jumpa Nun Tol Pago sana, Pak. Tol Pago, okey. Pergi je lah. Inilah masalahnya, aku tak boleh nak pergi sebab apa? Protect and insurance kereta aku dah mati. Aku punya lebih busy, Pak. Dan aku nak pergi ke kios, Pak. Oh, tak ada nak pergi kios, tak ada nak renew. Ya. Yeah. Bang, tahun bila ni orang pergi kios renew, bang? Ni dah tahun moden dah ni. Orang renew pakai Go Insurance. Nani. Ah, apa benda tu, Pak? Cerita. Bang, abang nak tahu Go Insurance ni apa? Tak tahu. Dia renew online. Orang dah tak pergi kios dah sekarang ni. Orang renew online ni. Tapi saya nak bagi tahu sikit latar belakang Go Insurance ni. Siapa pemilik dia? Go Insurance ni sebenarnya ditubuhkan oleh Tan Chong Group. Dan Go Insurance juga dia telah memenangi Anugerah General Insurance Kategori dalam kategori digital oleh Malaysia Technology Excellent Awards pada 2022. Bukan biasa-biasa punya brand ni. Oh, jadi apa kelebihannya? Kelebihannya, abang boleh renew cepat. Sepantas 3 minit bang. Bukan itu je, bila abang masuk Go Insurance ni, abang boleh pilih daripada 14 panel insurans. Boleh pilih secara online. Lepas tu abang boleh renew protect dengan insurans sekali. Lepas tu nak bayar pun senang, boleh pakai FPX, boleh pakai e-wallet, boleh pakai easy payment plan atau buy now pay later BNPN. Senang kan, banyak pilihan. Wah, best. Dalam Go Insurance ni, dia ada offer banyak benefit. Antaranya, tuntutan 100% mengikut nilai yang dipersetujui. Lepas tu bang, Go Insurance ni dia ada bantuan khidmat pembaikan kereta. Yelah, kokok lah minyak kereta abang habis ke, tayar pancit ke, abang call je Go Insurance ni. Dia orang boleh tolong. Dan yang paling best, abang nak tahu apa dia? Go Insurance ni, dia ada manfaat yang dipanggil Betterment Wave atau pengecualian caj penambahbaikan sehingga 12 tahun bang. Mantap. Lagi pak, apa lagi ada? Lagi. Go Insurance ni dia bagi bantuan khidmat kerosakan 24/7. Yang menariknya bang, kalau nak renew under Go Insurance ni, okay, dia bukan saja boleh renew kereta persendirian. Kereta komersial, kenderaan komersial pun boleh renew under goinsurance.com. Nampak? Hebat tak? Tengoklah saya cari macam mana bang. Power. Saya belum habis lagi bang. Kalau abang nak tahu dekat Go Insurance ni, bukan dia jual insurans kereta semata-mata. Dia juga ada menawarkan lifestyle insurance. Abang faham tak ni? Faham. Okey, lifestyle insurance ni dia ada. Contohnya, dia ada travel insurance plus COVID-19 protection. Ataupun abang nak beli contohnya personal accident plus COVID-19 protection. Ataupun dia pun ada jual home protection insurance. Ataupun dia ada jual medical insurance. Semua ada dalam ni. Abang boleh pilih je produk insurance lain yang abang nak. Menariklah Pak. Macam mana nak renew guna Go Insurance ni eh? Senang je bang. First, abang kena masuk dia punya website Go Insurance lah. Bila dah masuk kat website tu, abang isi dia punya detail. Isi nombor IC, isi nama, isi nombor pendaftaran kenderaan, email, nombor telefon, postcode. Kemudian dia akan bagi option pilihan insurans mana yang abang nak. Jadi abang pilih lah. Okey, tengok. Okey, pilih yang ni. Bila dah pilih insurans tu, ada pula pilihan dia. Contohnya, dia akan bagi pilihan abang nak tambah coverage ke, nak tambah benefit-benefit lain ke. Itu terpulang kat abang lah kan. Lepas tu, hujung sekali, masukkan kod promosi Go Mekanika untuk diskaun dan lebih penjimatan. Wah, aku sukalah Go Insurans. Lepas, tapi jap. Mana handphone aku? Renew. Masuk. Masuk sekarang. Mantap.